Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak kerana sudi datang untuk menonton video saya pada hari ini. Dan seperti biasa, bagi mereka yang baru pertama kali datang untuk menonton ke channel saya ataupun mereka yang masih lagi belum subscribe, saya mohon jasa ambil anda untuk subscribe ke channel saya. Dan bagi mereka yang dah subscribe, saya mohon anda untuk kongsikan video ini kepada rakan-rakan serta lingkungan anda. Semoga apa yang saya nak kongsikan sedikit pada hari ini adalah satu perkongsian yang bermanfaat untuk kita semua, insyaAllah. Okey, jadi sedikit perkembangan berkenaan dengan isu tuntutan pengeluaran KWSP 2.0 secara bersasar, yang mana saudara Azim Buji telah berkongsikan pada petang semalam satu plan ataupun progres ataupun sedikit perkembangan yang telah berlaku, yang mana pihak PGIL telah pun menghantar 4 usul untuk cadangan tuntutan bersasar KWSP 2.0 kepada 3 orang menteri dan juga 2 orang yang berhormat Dewan Rakyat yang merupakan ahli parlimen. Okey, yang mana perkara ini telah pun dihantar pada bulan Ogos yang lepas, pada bulan lepas, dan telah dihantar kepada Senator Datuk Tengku Zafrul sebagai atas kapasiti beliau sebagai Menteri Keuangan, yang berhormat Tuan Khairi Jamaluddin atas kapasiti sebagai Menteri Kesihatan, Datuk Seri M. Saravanan iaitu sebagai Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri Haji Ahmad Maslan ahli Dewan Rakyat, dan juga Tan Sri Muhyiddin Yassin yang merupakan ahli Dewan Rakyat ahli Parlimen bagi Paguh. Jadi sebagai daripada itu, PGR melalui Tuan Azim Bujis berharap agar mungkin mereka akan mendapat jawapan sama ada dalam tempoh terdekat, maksudnya hari ini ataupun pada minggu hadapan, berkenaan dengan ketetapan tarikh untuk mereka berjumpa sama ada dengan kesemua mereka ini, kelima-lima mereka ini ataupun salah seorang daripada mereka ini, terutamanya sekali yang berhormat Tengku Zafrul, bagi membincangkan tentang isu rakyat dan juga isu untuk pengeluaran KWSP 2.0. Jadi jika kita lihat daripada keadaan sekarang ini, dengan berakhirnya sambutan Hari Kemerdekaan, sekarang ini kita menuju pula untuk persediaan sambutan Hari Malaysia. Jadi jangka masa yang ada itu sebelum sambutan Hari Malaysia ini mungkin agak terhad untuk Pertubuhan Kerajaan Indonesia Raya mendapatkan tarikh daripada Menteri Terutama Seri daripada Tengku Zafrul sebagai contoh. Namun seperti yang kita sedia maklum, belanjawan akan mula diumumkan, akan mula dibentangkan pada 7 Oktober 2022, yang mana Dewan Rakyat akan mula bersidang pada 3 Oktober selama 22 hari. Jadi untuk tempoh persidangan Dewan Rakyat itu bermula hanya ada sekitar lagi 1 bulan sahaja. Jadi kalau lah kata sebarang tarikh ataupun sebarang pertemuan ini diberikan selepas Hari Malaysia, iaitu selepas 16 September 2022 ini, mungkin sedikit sebanyak isu tuntutan ini akan orang kata mengalami sedikit kelewatan. Jadi saya berharap dan juga ramai pencarung di luar sana yang berharap agar ada respon dan juga ada tindak balas daripada salah seorang daripada 5 ahli parlimen ini, 4 ahli parlimen ini, Tengku Zafrul sebagai senator. Jadi kita berharap akan ada satu jawapan yang konklusif bagi tarikh untuk pertemuan di antara Pertubuhan Kerajaan Inovasi Rakyat dan juga wakil daripada salah seorang ahli parlimen yang telah pun diberikan orang kata memorandum ataupun surat ini bagi membolehkan satu pertemuan dijalankan di situ. Ikut berkonsen juga daripada Saudara Azmi Buji, beliau mencadangkan tarikh pertemuan daripada 5, 6, 7 dan juga 8 September 2022. Dan untuk kita di luar sana yang sedang mengharap dan juga sedang menantikan berkenaan dengan keputusan ataupun perkembangan bagi pengurangan khas KWSP ini, saya menggalakkan anda semua, menyeru anda semua untuk teruskan berdoa dan teruskan dengan kita punya hashtag KWSP bersasar. Dan saya yakin ramai ahli parlimen ataupun ahli politik ataupun menteri di luar sana yang sedar dengan isu ini, cuma mungkin mereka boleh belum lagi orang kata menyuarakan sebarang pandangan ataupun pandangan mereka. Mungkin mereka sedang, mungkin dalam masa yang sama juga mereka sedang membuat kajian ataupun sedang membuat penelitian terhadap kewajaran pelaksanaan KWSP 2.0 ini dan sebagainya. Namun kita sebagai pencarung, sebagai rakyat, janganlah kita berputus asa, teruskan berdoa dan juga teruskan dengan menyuarakan idea-idea kita dan juga pandangan kita di dalam lama web Kementerian Kewangan bagi menyuarakan apa permasalahan kita ataupun apa cadangan kita bagi mengatasi isu berkenaan dengan tunai di kalangan rakyat. Jadi insyaAllah jika ada sebarang perkembangan terbaru berkaitan dengan isu ini, saya akan berkongsikan kepada anda semua. Jangan berputus asa, teruskan berdoa, insyaAllah kita akan jumpa lagi. Jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.